Ahmad Tarmimi Siregar, 50 tahun membisu, sekarang dia berbicara. Dia bangkit dari bayang-bayang masa lalu, seperti seorang pendekar yang kembali dari pengasingan. Diam selama setengah abad, Ahmad Tarmimi Siregar akhirnya memecahkan keheningan yang selama ini menjadi selimut misteri kehidupannya. Di satu petang yang suram, di bawah cahaya matahari senja yang temaram, dia duduk di hadapan kamera dengan mata yang berkilau. Bukan kerana kesedihan, tetapi kerana keberanian yang akhirnya ditemui semula. Suaranya serak, tidak lantang, tetapi setiap perkataan yang meluncur dari bibirnya bagaikan peluru emosional yang menembusi jiwa pendengarnya. Sudah 50 tahun saya berdiam. Bukan kerana saya takut, tetapi kerana saya belum bersedia, katanya. Dan dalam sekelip mata, dunia seakan terhenti. Ahmad Tarmimi Siregar, nama besar yang pernah mewarnai layar perak tanah air, kini kembali dengan kisah yang belum pernah didengari sesiapa. Lelaki ini bukan sekadar pelakon, dia lambang keutuhan jiwa seni. Dalam diamnya, dia menyaksikan dunia berubah. Dia melihat generasi berganti, wajah-wajah baru memonopoli industri hiburan, namun tiada yang mampu menandingi pancaran kematangan dan karisma yang terpancar dari dirinya. Wajahnya yang kini dipenuhi garis usia menjadi peta waktu yang mengandungi kisah perjuangan, kerugian, dan pengorbanan yang tidak pernah dikongsikan kepada dunia luar. Sehinggalah hari itu. Tarmimi tidak pernah mencari simpati, tetapi apabila dia membuka mulut, dia bercerita bukan untuk menangis, tetapi untuk memberi inspirasi. Ceritanya tentang kesunyian, bukan sekadar sunyi kerana tidak bersuara, tetapi sunyi dalam memahami bagaimana dunia kadang-kadang tidak adil kepada mereka yang setia. Dia berkongsi tentang malam-malam tanpa tidur, ketika tubuhnya menggigil kerana penyakit yang semakin menghimpit. Dari darah tinggi yang tidak terkawal, ke artritis yang menyiksa setiap sendi. Dan baru-baru ini, kabut penglihatan yang mula menyelubungi matanya. Namun, penyakit baginya bukan kelemahan. Setiap kesakitan mengajar saya satu perkara, bahawa saya masih hidup, bisiknya sambil tersenyum, walau tubuhnya jelas lemah. Dalam setiap derita, ada harapan. Dalam setiap sakit, ada semangat yang tidak pernah padam. Dia kini tidak mampu berdiri lama seperti dahulu, tetapi hatinya berdiri teguh, menolak rasa kasihan, memilih untuk menyuarakan apa yang selama ini terkubur. Ramai yang fikir saya lari dari dunia, tetapi sebenarnya saya sedang mengumpul kekuatan. Dunia ini terlalu bising, dan kadang-kadang kita hanya akan benar-benar faham makna kehidupan bila kita belajar untuk mendengar suara dalam diam, katanya, membuatkan semua yang mendengar terdiam. Ahmad Tarmimi berkongsi bagaimana dia melihat ramai rakan seangkatannya pergi satu persatu. Dia tidak meraung, tidak mempersoalkan takdir. Tetapi dalam wajahnya ada kepedihan yang tidak perlu dijelaskan. Kehilangan itu tidak berwarna, namun kesannya kekal. Kini, tubuhnya menjadi rumah bagi pelbagai penyakit yang datang silih berganti. Ada hari dia tidak mampu bangun dari katil, tetapi dia memaksa diri. Bukan kerana degil, tetapi kerana dia percaya seni yang hidup dalam dirinya masih belum selesai. Apa yang lebih mengagumkan adalah caranya menyampaikan, bukan dengan tangisan atau ratapan, tetapi dengan tenang, dengan bahasa yang menusuk terus ke hati. Setiap kisahnya seperti helaian buku sejarah, mengajar tentang kesetiaan, tentang keikhlasan, tentang makna sebenar perjuangan. Dia tidak pernah berhenti mencintai dunia seni, walaupun dunia itu seakan melupakannya. Orang lupa, saya masih ada, katanya perlahan. Dan ya, dia masih ada, masih bernyawa, masih bertenaga walau dari tubuh yang uzur, masih menyimpan ribuan kisah yang belum dituturkan. Apa yang membuatkan setiap mata tidak berkelip adalah ketika dia menyebut satu demi satu nama yang pernah menjadi sebahagian daripada hidupnya,
rakan seperjuangan, cinta yang pernah hilang, impian yang masih belum kesampaian. Ia bukan sekadar pengakuan, tetapi satu bentuk penebusan, bukan dosa, tetapi diam. Diam yang kini pecah dan bergema kuat dalam hati setiap insan yang mendengar. Kini, Ahmad Tarmimi Siregar bukan lagi hanya legenda yang dikenang kerana karya-karya hebatnya. Dia kini menjadi simbol ketabahan, lambang bagaimana diam tidak bererti lemah, dan usia tidak pernah memadamkan nilai seseorang. Dia adalah bukti hidup bahwa manusia yang benar-benar berjiwa besar tidak pernah mengemis perhatian. Mereka menanti waktu yang tepat untuk berkongsi, dan bila saat itu tiba, dunia pun terdiam dalam kekaguman. Dan dalam diam yang akhirnya berubah menjadi suara, Ahmad Tarmimi mengingatkan kita semua bahwa setiap manusia, walau setua mana, walau setenang mana, membawa lautan kisah yang mampu menggoncang gunung jika diberi peluang untuk didengari. Dan inilah kali pertama dalam 50 tahun, dia akhirnya bersuara. Tiada siapa yang benar-benar tahu ke mana Ahmad Tarmimi Siregar menghilang selepas kemuncak kegemilangannya pada era 70-an dan awal 80-an. Wajahnya yang dulunya menghiasi panggung teater, layar perak, dan kaca televisyen negara, tiba-tiba hilang tanpa jejak yang jelas. Sesetengah berbisik dia kecewa dengan dunia hiburan. Yang lain pula percaya dia menyepi kerana hal pribadi yang terlalu berat untuk dikongsi. Tetapi hanya dia yang tahu kebenaran sebenar. Kebenaran yang baru kini, selepas 50 tahun, perlahan-lahan dia biarkan terkuak. Selepas meninggalkan dunia hiburan, Tarmimi tidak terus mencari perlindungan dalam ketenangan. Sebaliknya, dia berpindah dari satu daerah ke satu daerah. Bermula dari Kuala Pilah ke Raub, kemudian menetap lama di sebuah kampung kecil di daerah Gerik, Perak. Di sana, dia menyewa sebuah rumah kayu kecil di hujung kampung, dikelilingi pokok durian tua, dan bunyi sungai mengalir. Penduduk kampung mengenalinya hanya sebagai Pak Mi, seorang lelaki pendiam yang tidak suka bercerita tentang masa silam. Setiap pagi, dia akan duduk di bangku kayu menghadap sawah, minum kopi pahit tanpa gula, dan membaca buku-buku puisi yang sudah lusuh. Tiada siapa tahu lelaki itu pernah menjadi idola ribuan penonton. Di Bengoai, dia kelihatan tenang, seakan telah berdamai dengan dunia. Tetapi dalam dirinya menyimpan pergelutan yang tidak kelihatan. Hatinya sering bertanya, adakah dia pengecut kerana memilih untuk pergi? Atau sebenarnya dia hanya letih dengan permainan dunia yang penuh dengan tipu helah dan kepura-puraan? Dunia seni yang dulu membesarkannya juga adalah dunia yang mempercepatkan kejatuhannya. Dia kecewa bukan kerana kehilangan perhatian, tetapi kerana kehilangan makna. Ketika peranannya mula menjadi stereotip dan industri lebih memilih sensasi berbanding nilai, dia merasa dirinya menjadi hiasan, bukan seniman. Dalam diamnya, dia mengajar anak-anak kampung menulis puisi dan mementaskan drama kecil-kecilan di surau lama setiap hujung minggu. Ada seorang budak bernama Fahmi, anak yatim piatu yang dia anggap seperti cucu sendiri. Kepada Fahmi, dia pernah berkata, kita tak boleh hidup dengan lakonan. Tapi kalau kita jujur, hidup sendiri pun boleh jadi pementasan terhebat. Kata-katanya ringkas, tapi menyimpan falsafah yang dalam. Namun, semakin usia meningkat, tubuhnya mulai enggan patuh. Satu persatu penyakit datang. Mula-mula tekanan darah tinggi yang membuatnya sering pening dan rebah tiba-tiba. Kemudian, lututnya mula melemah, memaksa dia berjalan dengan tongkat. Yang paling menyedihkan, penglihatannya makin kabur. Dan bagi seorang bekas pelakon yang terbiasa memandang dunia melalui ekspresi, kehilangan penglihatan adalah satu penderitaan halus yang perlahan-lahan menggerogoti jiwanya.
Tetapi Tarmimi tidak pernah meminta simpati. Di hadapan penduduk kampung, dia masih tersenyum, masih menyapa, dan sesekali berpantun. Namun di waktu malam, dia sering termenung lama, merenung siling rumah, sambil mendengar suara-suara dari masa lalu. Dia teringat wajah-wajah yang sudah tiada. Rakan-rakan seniman yang pernah bersamanya menulis sejarah seni negara. Ada sesal dalam hatinya. Bukan karena meninggalkan dunia itu, tetapi karena tidak sempat mengucapkan selamat tinggal. Ada juga rasa cemburu yang dia simpan jauh dalam hati. Melihat bagaimana pelakon muda kini mendapat segalanya dengan mudah, kemasyhuran, kemewahan, dan pujian. Sedangkan dia dahulu harus menunggu berjam-jam hanya untuk satu peluang uji bakat. Tetapi dia tidak pernah membenci. Dia hanya berharap agar dunia seni suatu hari kembali ke akarnya, seni yang mendidik, bukan sekadar menghibur. Hubungan dengan keluarganya juga tidak mudah. Selepas kematian istri keduanya, Tarmimi menjauhkan diri daripada anak-anak. Mereka kini sudah dewasa, punya kehidupan sendiri, dan hanya sesekali mengirim duit atau bertanya kabar melalui panggilan telepon. Namun jarak emosional itu sudah terlalu lama tidak terisi. Dalam hatinya ada rasa bersalah, tetapi juga ada rasa puas, karena dia memilih jalan sendiri, meskipun jalan itu sunyi. Perbualannya baru-baru ini di hadapan kamera adalah sesuatu yang tidak dirancang. Fahmi, kini sudah menjadi wartawan muda yang memujuknya. Tok, cerita Tok tuh orang ramai perlu dengar, katanya. Tarmimi pada mulanya menolak, tetapi akhirnya bersetuju. Bukan karena ingin perhatian, tetapi karena dia tahu masa tidak lagi panjang untuk membiarkan kebenaran terpendam. Dan saat dia mula berbicara, semua orang terdiam. Kata-katanya tidak dramatik, tetapi syarat dengan pengalaman yang tidak boleh dibeli dengan uang. Dia bukan hanya bercerita tentang dirinya, tetapi tentang zamannya. Zaman yang membentuk siapa dirinya, dan zaman yang perlahan-lahan menghilang di telan arus modern. Kini, dalam tubuh yang semakin rapuh, Ahmad Tarmimi Siregar berdiri bukan dengan kekuatan fisikal, tetapi dengan kekuatan jiwa. Dia tidak pernah minta dihormati, tetapi sesiapa yang mendengar ceritanya tidak akan mampu melupakan. Dalam kelembutan suaranya ada luka. Dalam senyumannya ada cerita yang tidak terucap. Dan dalam diamnya yang lama, kini tumbuh sebuah suara yang lebih jujur dari segalanya. Suara dari seorang lelaki yang pernah memilih kesunyian sebagai jalan hidup dan kini memilih untuk berkongsi sebelum segalanya benar-benar terlambat. Malam itu, langit digerik seakan lebih gelap dari biasa. Hujan renyai-renyai jatuh membasahi atap zinc rumah Ahmad Tarmimi Siregar, mengalunkan irama sepi yang akrab baginya. Dia duduk di bangku usang, menghadap rak buku yang berisi koleksi naskah skrip lama, naskah yang pernah dia hafal setiap suku katanya, hingga menjadi daging dalam diri. Tangannya gemetar perlahan, bukan karena sejuk, tetapi karena sendi yang semakin lemah. Matanya tertumpu pada satu skrip bertajuk Langit yang Retak, naskah yang dia sendiri tulis, tetapi tidak pernah dipentaskan. Air mata tidak tumpah, tetapi perasaannya bergelora. Dia masih ingat bagaimana skrip itu lahir, selepas satu malam panjang penuh pergelutan emosi, ketika istrinya, Zulaikha, sedang bertarung nyawa di ward ICU Hospital Besar Kuala Lumpur. Malam itu dia duduk sendirian di surau kecil belakang rumah, dan dalam kesunyian, bait-bait itu datang seperti bisikan ilham dari langit. Apakah kita benar-benar hidup bila kita tidak jujur pada luka sendiri? Tarmimi menyimpan skrip itu sebagai sebuah bentuk pengakuan, satu cara untuk dia berkomunikasi dengan dirinya yang paling dalam. Tetapi dia terlalu takut untuk memperdengarkannya kepada dunia. Dunia, pikirnya, tidak akan mengerti jeritan sunyi yang tidak berbunyi. Maka dia memilih diam
Sejak malam itu, hidupnya berubah. Dia tidak lagi mencari pentas, tidak lagi menulis untuk dipentaskan. Dia hanya menulis untuk dirinya. Setiap hari, sebelum subuh, dia akan mencoret dalam buku nota kulit lusuh, buku yang kini hampir penuh dengan catatan rindu, keluhan yang tidak pernah dikirim, dan doa-doa yang kadang-kadang keliru antara harapan dan penyesalan. Saya tidak pernah hilang cinta pada seni, katanya kepada Fahmi dalam satu wawancara eksklusif. Saya hanya hilang percaya pada manusia yang memegang dunia seni itu. Ucapannya bukan bernada dendam, tetapi lebih kepada kelukaan yang belum sembuh sepenuhnya. Ketika dia masih di puncak, dia pernah diberi anugerah pelakon harapan, tetapi harapan itulah yang kemudian dijadikan alat untuk mengeksploitasi. Dia ditolak karena enggan melakonkan watak yang tidak sejajar dengan prinsip hidupnya. Saya bukan barang pameran, dia pernah membentak kepada seorang pengarah terkenal. Kejadian itu menjadi titik tolak. Tarmimi memilih untuk mengundurkan diri ketika masih punya nama. Dia tidak mahu menjadi watak tambahan dalam cerita orang lain. Namun dalam kesendiriannya, dia mula sadar bahwa hidup di luar pentas juga tidak mudah. Tanpa kamera, tanpa penonton, dia harus berhadapan dengan dirinya sendiri. Versi yang dia sendiri tidak pasti dia suka atau benci. Teringat pada suatu pagi di tahun 1986, dia bangun lewat dan mendapati Zulaikha sedang mengemas beg pakaian. "Kita balik kampung, Bang. Saya nak anak kita membesar dengan udara yang bersih, bukan tekanan." Kata-kata istrinya waktu itu bagai cermin, menyentak egonya. Dia diam, tetapi dalam hati dia tahu Zulaikha betul. Dunia kota telah menghakis ketenangannya. Mereka pulang ke kampung halaman istri di Kedah, dan selama hampir 2 dekad selepas itu, Tarmimi hidup sebagai petani, menanam sayur, menjaga itik, dan kadang-kadang menulis puisi di belakang daun surat khabar lama. Namun bukan semua hari di kampung indah. Ada malam-malam dia terjaga, sesak nafas kerana asma yang makin parah. Ada hari dia terbaring seharian kerana serangan gastrik. Dan kadang-kadang dia lupa hari, lupa tarikh, sebuah isyarat halus bahawa tubuhnya sedang lelah mengejar waktu yang tidak lagi memihak. Kebingungan paling besar hadir bila dia tidak dapat mengingat wajah Zulaikha dalam mimpinya. Wajah wanita yang selama ini menjadi sandaran jiwanya kini mulai kabur dalam memori. Dia cuba melukis wajah itu, tapi hanya mampu menghasilkan goresan tanpa bentuk. Dan itulah yang membuat jiwanya lebih perit dari kesakitan fizikal manapun. Waktu kembali ke masa kini, di ruang tamu yang disinari lampu malap, Tarmimi membuka peti kayu lama di bawah katil. Di dalamnya tersimpan ratusan surat peminat dari zaman dahulu, tulisan tangan yang masih kekal harum dengan nostalgia. "Tuan Tarmimi, saya menonton teater Tuan 3 kali. Dan tetap menangis setiap kali." Salah satu surat itu berbunyi. Dia membaca perlahan, matanya berkaca, tetapi hatinya bangga. "Aku tidak sia-sia," bisiknya dalam hati. Namun saat ini, dia bukan lagi pelakon, bukan lagi ikon. Dia hanyalah seorang lelaki tua dengan tubuh rapuh dan suara serak, yang berdiri di hadapan kamera bukan untuk mencari kembali ketenaran, tetapi untuk menyerahkan sebahagian jiwanya yang tertinggal, agar tidak lenyap bersama debu waktu. Dan walaupun kata-katanya perlahan, ia mengandungi gema yang dalam. Dia tidak menjerit, tidak meminta simpati, dia hanya berkisah. Dan dalam kisah itu, dunia seakan berhenti sejenak, menunduk dan mendengar. Namun tidak semua lembaran hidup Ahmad Tarmimi Siregar tersusun kemas dalam ingatannya. Ada beberapa bahagian yang dia sendiri tidak pasti benar, atau hanya serpihan mimpi yang bercampur dengan kenyataan. Misalnya, dia sering terjaga di tengah malam dengan perasaan gelisah, seolah-olah dia terlupa sesuatu yang sangat penting, sesuatu yang, andai teringat semula, mampu mengubah seluruh kisah hidupnya.
Ada satu peti besi kecil yang dia simpan sejak tahun 1977, bertulis dengan kapur putih, "Jangan buka." Dia tidak pernah ingat dengan jelas apa yang ada di dalamnya, hanya tahu bahwa ia berkait dengan satu malam di panggung eksperimen University Malaya. Malam terakhir dia berdiri di atas pentas sebagai watak utama. Yang aneh, malam itu tiada rakaman, tiada gambar, tiada seorang pun yang sudi mengesahkan ia benar-benar berlaku. Para pelakon yang bersamanya dalam produksi itu, kebanyakannya sudah meninggal dunia atau menghilang tanpa jejak. Kadang-kadang saya rasa saya cuma bermimpi malam itu, tapi saya masih ingat bau kain pentas, suara syahdu dari pemain gambus di belakang tabir, dan rasa darah di bibir saya bila saya jatuh menjunam ke lantai semasa babak akhir, katanya perlahan, seolah-olah takut kenangan itu mendengarnya kembali. Ada sesuatu yang sangat aneh tentang malam itu, dan lebih aneh lagi, sejak malam itu, Ahmad Tarmimi tidak pernah mimpi buruk lagi. Sebaliknya, setiap mimpi hadir dengan wajah-wajah yang tidak dikenalnya. Seorang wanita muda berbaju merah yang menari di tengah padang pasir, seorang lelaki buta yang memegang buku kosong, dan seorang anak kecil yang memanggilnya ayah. Sedangkan dia tidak pernah punya anak. Saya tidak tahu siapa mereka, katanya, tapi mereka datang berulang kali, seperti mahu saya ingat sesuatu yang saya sudah lupa. Keganjilan juga berlaku pada sebuah manuskrip yang dijumpai Fahmi, wartawan muda yang membantu merekod kisah hidupnya. Manuskrip itu tidak pernah diberi tajuk, tetapi isinya penuh dengan puisi-puisi yang meramalkan peristiwa yang kemudian berlaku, seperti kehilangan sahabat, jatuhnya karier, dan malah ketibaan seseorang yang akan membuka kembali pentas yang telah dikunci. Siapa penulisnya? Tulis tangan itu bukan milik Ahmad Tarmimi, tetapi dalam setiap baitnya, seolah-olah suara batinnya yang berbicara. Bahkan Zulaikha, istrinya yang telah lama pergi, pernah menyebut tentang bayang-bayang yang mengikutinya sejak muda. Dia pernah mendengar Zulaikha berbicara dalam tidur, menyebut nama seseorang bernada cemas. "Raif, jangan buka pentas itu." Tetapi siapa Raif? Nama itu tidak pernah muncul dalam kehidupan mereka secara nyata. Tiada dalam silsilah keluarga, tiada dalam naskah yang pernah ditulis. Namun nama itu seperti hidup dalam dinding rumah mereka, terpahat dalam debu, tergantung dalam udara. Kini, semakin usia memamah tubuhnya, Ahmad Tarmimi mula merasa bahawa setiap detik diam yang dilaluinya adalah seperti jeda dalam satu pementasan besar, pementasan yang belum selesai. Kadang-kadang saya dengar seperti ada suara di belakang rumah, bukan suara manusia, seolah-olah seperti suara pentas lama yang memanggil saya kembali, katanya sambil memejam mata. Nafasnya semakin pendek kerana lelah, tetapi nada suaranya menggetarkan. Ada sebuah bilik yang dia kunci selama puluhan tahun, bilik yang dia sendiri enggan masuk sejak suatu malam pada tahun 1981, selepas dia pulang dari menghadiri pengebumian seorang sahabat. Bilik itu berisi rak-rak penuh skrip, alat solek, pakaian watak, dan satu cermin besar yang selalu berkabus walaupun tiada kelembapan. Tarmimi tidak pernah membersihkannya, hanya membuka pintu itu sekali setahun untuk meletakkan sekuntum bunga melur. Mengapa? Dia sendiri tidak pernah menjelaskan. Dan kini, dengan tubuh yang makin rapuh, jiwanya makin peka terhadap kehadiran-kehadiran yang tidak terlihat. Ada saat-saat dia merasa seolah-olah sedang diperhatikan ketika menulis. Sehelai skrip lama yang diletakkan di atas meja tiba-tiba bertukar halaman sendiri, meskipun tiada angin. Jam dinding berhenti tepat pada pukul 9.03 setiap malam, dan setiap kali itu berlaku, seekor burung hantu hinggap di jendela. Ada perkara yang tidak akan saya ceritakan pada sesiapa.
Bukan kerana saya tidak mahu, tetapi kerana saya masih belum bersedia. Matanya berkaca, bukan kerana sedih, tetapi kerana ada sesuatu di dalam yang belum sempat disampaikan. Bila tiba masanya, kalian akan tahu, tetapi bukan sekarang. Dan disinilah Tarmimi berdiri, seorang lelaki dengan sejarah yang belum selesai, rahsia yang belum dibuka, dan pementasan yang belum dilakonkan. Dunia belum tahu keseluruhan ceritanya. Tetapi dalam sunyi itu, dia sedang menulis semula akhir yang tertunda, dengan tinta, dengan air mata, dan dengan ingatan yang samar, tetapi penuh makna. Satu pertanyaan masih berlegar di fikiran Fahmi saat dia menutup buku nota. Siapa sebenarnya Ahmad Tarmimi Siregar, jika bukan hanya sekadar pelakon yang menghilang? Dan pada suatu petang yang senyap, ketika cahaya matahari menyelinap masuk melalui sela-sela langsir lusuh di ruang tamu, Ahmad Tarmimi Siregar duduk termenung menghadap jendela. Sebuah radio kecil di sudut bilik memutar lagu lama, melodi yang entah mengapa terasa begitu akrab, walaupun dia tidak dapat mengingat tajuknya. Suara penyanyi wanita itu seakan berbisik sesuatu yang pernah dia dengar di suatu tempat, atau mungkin hanya dalam mimpi. Fahmi masih datang, kadang-kadang tanpa membawa pen atau buku catatan, hanya duduk diam berjam-jam, seperti menanti sesuatu yang tidak pasti. Mereka jarang berbicara dalam kunjungan-kunjungan terakhir itu. Ahmad Tarmimi tidak lagi banyak bercerita, seolah-olah setiap kata kini terlalu berat untuk diucapkan, atau terlalu penting untuk dilepaskan begitu saja. Di atas meja kayu yang lama retak 1000, ada tumpukan surat yang belum dibuka. Salah satunya berukir lambang teater klasik yang tidak beroperasi sejak 1983. Siapa yang mengirimnya? Tiada nama pengirim, tiada cop tarikh. Namun Ahmad Tarmimi menggenggam sampul itu lama, tidak membukanya, hanya meletakkannya kembali dan tersenyum samar, seolah-olah isi dalamnya bukan untuk dibaca, melainkan hanya untuk diingat. Malam-malamnya kini disertai cahaya lilin. Dia tidak suka lampu neon lagi, katanya silau. Dalam temaram itu, bayang-bayangnya sendiri menari di dinding, mencipta semacam tarian yang tidak punya koreografi, liar, hening, dan penuh tanya. Kadang-kadang dia berdiri di hadapan cermin yang kabur itu, lama sekali, seperti ingin mengenal semula wajahnya. Dan entah kenapa, refleksi itu kadang bergerak sedikit lewat dari gerakan tubuhnya sendiri. Orang-orang kampung mula bercakap. Ada yang melihat cahaya dari bilik tingkat atas menyala, padahal dia tidak pernah naik ke situ lagi. Ada yang mendengar musik klasik sayup-sayup dari arah rumahnya, walaupun tidak ada siapa yang tahu dia memiliki pemain piring hitam. Anak-anak kecil yang lalu di hadapan rumah kadang berlari laju tanpa sebab, menjerit ketakutan kerana mendakwa terlihat orang tua berkain putih duduk di beranda, walhal Tarmimi hanya duduk di dalam. Banyak yang tidak kita tahu, Fahmi, katanya suatu malam, suara hampir berbisik. Banyak yang tidak kita patut tahu. Fahmi tidak bertanya lanjut, hanya mencatat satu kalimat itu di hujung nota. Banyak yang tidak kita patut tahu. Peti besi di bawah katil masih belum dibuka. Cermin masih berkabus. Surat dari teater itu masih belum disentuh. Dan suara dari bilik belakang, yang kadang-kadang berbicara dalam bahasa yang tidak dikenali, masih datang sesekali, hanya bila hujan turun rintik. Di rak buku usang, ada sebuah naskah tebal tanpa tajuk, disisipkan di antara 2 jilid Shakespeare. Tiada siapa pernah membacanya, kecuali mungkin dia sendiri, di waktu yang tidak ada sesiapa tahu. Dan malam pun turun perlahan. Angin membawa bau melur yang entah dari mana datangnya. Selembar kertas jatuh dari meja ke lantai, terbuka pada halaman yang kosong. Kosong. Tetapi basah di bahagian bawah, seolah-olah ada air mata yang pernah tumpah di situ. Di luar, burung hantu berbunyi sekali. Kemudian senyap kembali.
senyap yang panjang.